Okay, so hari ni I nak discuss dengan you guys about 5 places, okay, 5 vacation places yang maybe you guys boleh pergi in Bali. Okay, in Bali, Indonesia. Okay, so today I'm talking about my hometown Indonesia, tapi bukan my kampung lah. Tapi because I'm from Indonesia kan, so it's macam my born country. So hari ni we're going to talk about 5 places yang maybe kalau mungkin dah habis border dah boleh buka, you guys can go lah to these places. Sebab tempat ni terletak di Bali. So Bali ni biasa terkenal dengan place yang nice, tempat-tempat macam yang maybe have a very very nature places that you guys boleh go. You guys boleh enjoy dia punya view. So hari ni I akan bahas 5 tempat menarik yang ada dekat Bali. Okay, so the first place is Tembok Bali. Okay, mungkin several of you guys je yang tahu Tembok Bali. And kenapa I suggest you guys pergi Tembok Bali ni? Apa beza Tembok Bali dengan pantai-pantai lain yang ada dekat, mungkin dekat negara lain or mungkin dekat Malaysia sendiri? Okay, Tembok Bali ni specialnya pantai dia is because pantai dia, pasir dia warna hitam. Okay, not because dia dirty, tapi it's because pantai dia hitam sebab dia dekat dengan Gunung Merapi, dekat dengan volcano. So macam apa eh, orang-orang cakap zat daripada Gunung Merapi tu masuk dekat dalam pasir dia. That's why the pasir turn into black colour. So it's very nice lah. And certain people say bila korang pergi sana kan, korang pijak pasir tu guna kaki korang, it will macam bagi korang rasa sensation yang relax, yang menyenangkan. Macam bagi korang rasa tenang. Selain daripada tu, dekat dengan macam dekat dengan pantai tu kan, kan I cakap dengan you guys macam pantai tu dekat dengan volcano kan. Dia dapat dia pun macam pantai tu warna hitam, dia dapat serat-serat dia daripada volcano tu kan. Okay, dekat sana juga korang boleh macam korang boleh go to the volcano. Dia ada macam tempat lah, tempat macam ada one place nearby the volcano yang korang boleh pergi. Dan korang boleh macam orang cakap, orang kat sana selalu macam pergi macam bukan facial lah, tapi macam diorang selalu buat macam face mud. It's not mud lah, macam belerang macam tu. Sebab belerang daripada pantai mana ni? Ya, Tembok Bali. Tembok Bali. This located at Tembok Bali. So you guys boleh pergi sana lah, nice. So dekat sana korang boleh try, sebab orang kata dekat situ, sebab dia punya macam apa, belerang daripada Gunung Merapi tu is good for your skin. So macam especially kita perempuan kan, nak jaga skin, nak pastikan kita awet muda kan, cantik. Sebab itu memang macam apa, face mask daripada alam semula jadi. So serat-serat dia apa semua kan, bila kita sapu tu, orang cakap lah dia boleh membantu untuk membantu untuk mengurangkan kedutan, bagi muka kita macam lebih sihat, macam tu lah. So you guys can go there. Sebab tu I recommend you guys pergi Tembok Bali ni, sebab dia special. Special dia sebab pasir dia, and one more sebab dia punya, yelah, places dia terjaga, macam tu. And dia ada resort, special resort dekat area Tembok Bali tu. YTL ada resort nearby there lah. So kalau you guys nak pergi honeymoon ke, or maybe you guys nak pergi bercuti dengan kawan-kawan ke, boleh lah kot booking resort YTL kat sana. So diorang pun ada package holiday diorang sendiri lah, you guys boleh book. Dia ada macam, tak salah I, macam dekat area situ pun macam ada perkampungan nelayan. Yang mungkin pagi you guys macam teringin nak tengok sunset ke apa ke, you guys boleh pergilah pergi minta izin dengan nelayan tu, mungkin pinjam bot diorang. Sebab bot diorang pun lain tau dengan bot-bot macam nelayan biasa. Bot diorang macam dia macam one small boat yang special, yang cuma boleh 2 orang naik. Is it 2 orang ke 3 orang je boleh naik bot tu, sebab bot tu betul-betul kecil. So you guys boleh minta tolong dengan pak cik tu ke setumpah, and you guys can see sunset and sunrise lah, macam tu. Okay, so we are going to this next place you guys. Okay, tempat kedua yang I nak suggest you guys yang ada dekat Bali, is it Pantai Kuta. Okay, Pantai Kuta ni dia terletak di sebelah selatan kota Denpasar, Bali, Indonesia.
Okey, apa specialnya Pantai Kuta ni? Pantai Kuta ni dia ada macam dia punya julukan sendirilah, is Sunset Beach. So macam orang mesti pergi pantai ni sebab memang nak ambil gambar, especially macam kita girls kan. I not sure lah macam korang lelaki suka tak ambil selfie, tapi as I personally dia sebab I perempuan kan, I sangat-sangat suka ambil gambar-gambar Instagramable yang lawa-lawa macam tu kan. So pantai ni I recommend lah macam kalau you guys nak ambil gambar sunset, tahu tak macam gambar yang macam kita shadow-shadow macam tu kan. This beach is quite nice jugaklah, macam cantik. Sebab pemandangan dia, dia punya sunrise and sunset is very nice. Selain daripada itu, pantai ni nice is because macam kalau korang pergi sana kan, dia punya angin macam kat Tembok Bali tu, angin dia tak berapa nak kuat. Sebab dia, pantai Tembok Bali yang macam saya cakap tadi tu, dia macam a little bit terpencil, dia macam private sikit lah. Dia tak macam, Pantai Kuta ni. Pantai Kuta ni dia a little bit open. So kawasan ni pun a little bit berangin. So siapa yang minat sukan air, contohnya macam surfing, so it's quite convenient place lah. Macam ombak dia pun kuat dekat sini. So yang minat suka-suka lasak, suka-suka air, bolehlah pergi sini nak try. Okay. Tempat ketiga yang I nak, maybe I nak recommend dekat you guys boleh pergi, is Kintamani. Okay, Kintamani ni is quite nice is because dia terletak di antara bukit dengan Waalaikumsalam. Apa? Salam dari Ipoh. Waalaikumsalam. Sorry. Oh, by the way, I tak sempat intro tadi, lupa pula. Okay, by the way, you guys jangan lupa tau, subscribe my YouTube channel sebab I buat YouTube channel. So, ini I akan upload lah. And also, I ada buat horror content. So, malam ni kita tak nak cerita-cerita horror. Kita nak cerita macam something yang just santai-santai je malam ni. So, kita cerita pasal tempat yang nice untuk you guys pergi if you guys macam nak pergi ke holiday ke apa ke. So don't forget lah to subscribe to my YouTube channel. Okay? And don't forget to follow also my TikTok. Okay? Okay, so tadi kita stop dekat dekat Kintamani Bali, tempat ketiga. Sorry. Okay, sebab I tadi terlupa nak intro, nak cakap je, jangan forget to subscribe. And jangan lupa tekan tombol notification, okay? And follow also my TikTok, okay you guys? Okay, so apa yang menarik kat Kintamani? Okay, come back to our story. Okay, Kintamani tadi. So, Kintamani ni dia special sebab dia, kalau you guys pergi dekat Kintamani ni, korang boleh nampak pemandangan Gunung Batur dengan Danau Batur. Dia macam, dia punya kawasan tu macam dekat, korang-korang pergi, korang kena pergi Desa Penolokan. If korang sampai Desa Penolokan tu, korang macam mungkin stay dekat hotel dekat area sana ke, korang boleh nikmati view Gunung Batu dengan Danau Batu. And if you guys macam jenis yang macam mungkin nak pergi hiking ke, or maybe korang nak macam pergi, yelah macam hiking lah, maksudnya kalau macam korang nak pergi gunung kan, mesti pergi hiking. So you guys also can go to Gunung Batur. Kalau korang just macam nak enjoy, nak cari relax, korang boleh pergi juga Danau Batur ni. It's quite nice lah, macam dekat dengan nature. Macam tu. Selain tu, kalau kat sini pun dia ada pemandian air panas. So yang mana yang nak rasa macam dia nak relax, dia nak macam, sebab kawasan kat situ, sebab dia dekat dengan gunung. So macam kita pergi Genting Highland. Genting Highland mesti sejuk kan? Sama lah macam korang pergi Kintamani ni juga. Sebab dia dekat dengan gunung, so tempat dia sejuk. So kalau macam korang macam bangun pagi sejuk kan, best kan kalau macam korang boleh pergi tempat pemandian air panas. And then tempat pemandian air panas dia pun, air panas dia daripada sumber hasil bumi. Memang air dia natural daripada di negeri mana, dekat Bali. Tempat-tempat yang tengah bincang sekarang dekat Bali. Kalau you guys nak tengok balik video ni, jangan lupa subscribe I punya YouTube. Nanti you guys bolehlah follow I punya YouTube sebab ni I akan post balik dekat YouTube I. Okay? So, korang boleh pergilah macam dia
tempat dia sejuk. So korang mesti macam rasa macam nak bermandi-mandi dekat tempat yang panas. So bolehlah pergi tempat memandi air panas diorang. Tempat memandi air panas diorang ni memang daripada air daripada sumber bumi. So memang healthy. If korang mandi guna air tu, orang cakap lah it can help macam mana buang, melancarkan kita punya tekanan darah. Sebab dia memang heat daripada bumi. So it's quite sesuai dengan kita punya body temperature lah. And some more refreshing after macam having a very cold day. So very nice kalau you guys mandi air panas kat sana. Oh, balik Indonesia jauh tu. Yes, I tak suruh you guys pergi sekarang. Mungkin you guys boleh pergi macam waktu you guys macam sekarang pun PKP. So susahlah kalau you guys nak pergi sekarang. So boleh pergi nanti kalau macam border dah buka. So you guys boleh pergi waktu macam tu. And kalau I cakap, sebab I from Indonesia, so ada few location yang I ada few location lah yang I mungkin boleh suggest. Tapi today I just nak mention about Bali. Tapi I bukan orang Bali, bukan sebab I cakap pasal Bali I orang Bali. No, I'm not from Bali. Tapi Bali is macam one of places yang very nice dekat Indonesia. Tapi dekat Indonesia ni, because the country is very big, so dia ada a lot of places yang you guys boleh travel sebenarnya. Macam sebab kalau nak pergi overseas it's quite expensive, betul tak? So kita travel yang dekat-dekat je, yang macam budget lah. So you guys boleh datang ke Bali. So Bali is macam mana, Bali ni dia ada macam saya cakap lah, I ada senaraikan 5 place yang nice untuk you guys tengok sendiri, you guys rasa sendiri. Macam not very expensive, tapi you guys can feel very relaxing. Tapi yelah, ini untuk orang-orang suka dekat dengan alam, suka dekat dengan nature, yang suka macam, sebab after you guys macam mungkin penat, nak bawa anak-anak pergi main-main ke, bercuti, setelah sekian lama penat bekerja, nak release stress, nak release tension, nak ada momen-momen yang mungkin sweet sendiri, macam tu. So bolehlah ke datang ke Bali. So macam tempat tu so menenangkan and also healthy. Sebab untuk I personally dah, macam mana pun selain daripada kita bercuti, relaxing apa semua, so benda tu kenalah juga membantu keadaan fizikal kita. Macam tu, okay. So tempat keempat is Tanah Lot. Okay, Tanah Lot ni special sikit sebab dia terletak dekat Tabanan. Dia daripada Denpasar, sebab Denpasar ni macam dia punya pasar besar dekat Bali. So dia daripada Denpasar kira-kira macam 20 km lah daripada Denpasar. So Tanah Lot ni terbentuk daripada tebing tinggi tebing tinggi yang berlaku akibat hakisan semasa pasang surut laut. So dia bukan macam memang tebing dari dulu, dia terjadi sebab hakisan laut. Tapi hakisan laut tu terjadi long time ago lah, sebab kata orang. Lepas tu Tanah Lot ni dekat atas dia, kenapa I recommend you guys pergi, sebab dekat Bali ni majority, hai akak duduk Bali ke? No, akak tak duduk Bali. Cuma macam sebab akak just macam nak share dengan you guys lah, macam sebab ni pun nak dekat bulan 12. Okay, mungkin korang tak boleh pergi sekarang lah sebab border tak buka. So maybe korang boleh pergi after border buka. Means like mungkin next year ke, probably boleh pergi. So you guys boleh lah pergi. Macam Akak cakap tadi, Tanah Lot ni dekat atas dia ada macam kuil Hindu. Sebab majoriti, Akak cerita pasal kuil ni lah, majoriti dekat Bali ramai penganut dia yang Hindu. So dekat Tanah Lot ni ada satu kuil yang dia macam berdiri ngam-ngam dekat sebelah tebing. Macam tu. So you guys can see the view. Selain tu kalau macam yang mana yang minat nak tengok yang daripada tadi asyik pantai, lepas tu gunung, danau, so kita pergi ke macam
tempat yang mau tu macam siapa yang minat macam nak tengok culture, culture macam mana, macam macam mana dia orang punya seni dia ke bentuk mungkin kuil Hindu. Sebab as you guys know, every age of macam kuil untuk setiap negara dia ada design yang berbeza. Sama lah macam kuil dekat Tanah Lot ni, dia ada bentuk reka bentuk dia sendiri. Dia ada macam, bila you guys go there, you guys boleh dapat rasa culture Bali kat situ. So you guys boleh kenal-kenal jugalah dengan budaya, mungkin budaya Hindu kat sana, apa yang diorang amalkan dekat sana. You guys boleh tanyalah, sebab dekat sana pun still ada Sami diorang, tapi diorang buka untuk pelancong. So you guys boleh pergi sana and mungkin boleh ask-ask Sami diorang lah, macam diorang ada hari nyepi. You guys boleh tanyalah pasal hari nyepi. Hari nyepi tu mungkin hari yang macam orang tak boleh keluar rumah, diorang tak boleh hidup ke lampu, diorang kena macam stay at home, tak boleh keluar kerja. Macam tu. You guys boleh tanya dengan Sami diorang. Macam tu. Okay. So, last but not least. Okay. This is the last. Tapi, ni tak kalah best je lah daripada tempat-tempat tadi. Tempat ni this, macam tempat yang creepy, scary. Macam I cakap lah, I tak boleh lari daripada horror tu kan. Sebab horror tu dah menyatu dalam diri I. So, okay. So tempat yang last ni is desa Terunyem. Okay, you guys mesti not very familiar lah. Mungkin macam lokasi yang I sebut yang 4 tadi tu, mungkin ada yang pernah dengar. Tapi I think this one mungkin sangat sikit orang tahu. Okay, tapi ini I tak suggest untuk macam maybe orang yang ada lemas semangat, or orang yang mungkin dia nak bawa anak. I tak suggest tempat ni untuk orang yang nak bawa anak. Mungkin kalau macam orang yang just nak pergi seorang, or dia suka adventurer. Tahu tak kenapa I tak suggest tempat ni dekat macam I cakap dengan you, orang yang bawa anak, mungkin orang yang ada lemas semangat. Sebab tempat ni special daripada tempat lain. Okay, kenapa I cakap special daripada tempat-tempat I sebut tadi? Okay, desa Terunyem ni is macam ciwa. Is tempat di mana orang macam mana dia dekat desa tu, dia ada one pokok tau. Diorang tak kuburkan mayat dengan cara biasa. So dekat sekitar pulau tu, diorang letakkan macam mayat-mayat. Tapi bukan, jangan fikir macam mayat yang accident apa semua diorang letak. Kalau mayat accident apa semua diorang kuburkan secara biasa. Tapi mayat yang macam meninggal, yang tak ada luka, tak cedera, yang tak ada mengalami luka-luka parah lah, yang mungkin macam meninggal mungkin sebab tua, or meninggal sebab yelah tak ada penyakit-penyakit yang parah, memang ajal dah sampai, diorang kekebumikan dekat macam desa Terunyem ni. Dia ada macam one pokok, pokok besar. So dia kekebumikan dekat pokok besar tu. Pokok besar tu memang bila orang cakap mayat tu, bila dia mayat-mayat dekat mana tu sis, dekat desa Terunyem. Dan tempat ni dibuka untuk umum, you guys boleh pergi and tengok sendiri. So dekat situ, korang masuk sampai je, sebab kalau korang nak pergi sana, korang kena guna sampan. Korang kena naik sampan untuk sampai ke pulau tu. So after korang dah naik sampan tu and korang akan sampai kat one pulau, korang kena sampai ke desa Terunyem tu. Dari desa Terunyem tu korang akan pergi naik sampan. So dah sampai dekat situ, korang akan terkejut melihat banyak tengkorak-tengkorak yang disusun dekat sekitar pulau tu. Yes, mayat terletak dekat pokok. Mesti pernah dengar kan? Yes, yes. So korang sampai je kat pulau tu, korang akan nampak banyak tengkorak kepala manusia yang disusun dekat tepi pulau tu. Tapi tak ada bau. Macam orang selalu cakap kan, kalau you guys macam biasanya lah mayat kalau dah dibiarkan lama ada bau. Tapi dekat sana diorang percaya dekat pokok tu macam ada dewa, ada dewa ke apa ke. So pokok tu mengeluarkan bau yang sangat-sangat harum. So bau harum tu tutup bau mayat yang busuk. So korang takkan bau bau mayat. Cuma seram lah sebab korang nampak kepala tengkorak manusia bersusun kat situ ramai-ramai. And diorang punya adat, bila ada orang baru meninggal,
Sebab diorang akan buat macam rumah-rumah kecil tau. Macam rumah-rumah, macam bukan rumah lah. Macam pondok-pondok yang daripada kayu tu. So diorang akan letak mayat yang baru dekat dalam pondok tu. So mayat lama dia akan keluarkan, dia akan susun dekat luar lah. Nanti bila dia dah jadi tengkorak, dia akan susun dekat tepi pulau tu. Sikit-sikit-sikit-sikit macam tu. Sebab yang meninggal tu boleh tahan ramai. So daripada situ lah best ni dia seterunyam ni, daripada tempat-tempat location lain yang I cakap tu. Sebab dia agak, sebab tu I tak suggest untuk macam orang yang daripada macam dia lemah semangat, dia nak bawa anak-anak. Sebab I takut juga macam kalau mungkin juga bawa anak-anak pergi sana, macam takut budak-budak tu tak kuat semangat ke apa ke. So it's not very very convenient lah untuk bawa anak. Tapi kalau you guys macam macam just nak pergi memang vacation dan minat macam something-something yang a little bit horror, you guys boleh lah pergi situ. Negara mana? Indonesia. Tapi bonus eh, I nak bagi bonus lah. Sebab ni I cerita semua pasal Bali kan. I nak bagi bonus vacation place yang mungkin korang boleh pergi dan cubalah. Pergi dan cuba yang mungkin korang minat sejarah. Tapi ni at my hometown lah. Tapi nanti kalau mungkin kalau ramai you guys yang lupa subscribe my YouTube channel, macam saya cakap tadi, subscribe my YouTube channel and follow my TikTok account. Nanti I akan buat part 2 dia, my hometown. Okay, tempat-tempat best atau tempat-tempat yang you guys boleh datang tengok dekat my hometown. Okay, so one of places yang terkenal, tapi dia terkenal sebab dia punya sejarah, bukan sebab dia cantik. No, dia terkenal sebab sejarah dia. That is Gua Jepun. That's my bonus lah. Okay, saya cerita sikit lah. Gua Jepun ni terletak dekat Bukit Tinggi, Padang, Batu Sangkar. So, I orang Padang. Okay, I bukan orang Bali. Dari tadi orang tanya, I orang Bali. No, cuma I memang nak suggest lah you guys, kalau nak pergi vacation, korang boleh pergi Bali. Sebab Bali is macam tempat macam kat sini kan. Kalau tempat famous untuk pergi bercuti, mungkin korang akan suggest Pulau Langkawi atau Pulau Pinang. Dia macam tu lah. Sebab tempat ni orang tak ramai yang tahu. So tempat yang I suggest you guys pergi ni bukan semua orang tahu. So that's why I nak share tempat. Kalau tempat yang dah ramai orang tahu, so tak best lah kalau I share. So I suka share tempat-tempat yang tak ramai orang tahu. That's why lah bonus saya bagi tahu my hometown. Yang best you guys boleh pergi dekat Gua Jepun. Okay, I cerita sikit lah pasal Gua Jepun. Gua Jepun ni terbina tahun berapa ya? I'm not very sure. Tapi what my mom told me, because it's my hometown kan, so I tahulah sikit-sikit. So Gua Jepun ni dia a little bit macam creepy sikit lah. Before korang nak masuk situ, dia akan ada macam pengawal yang akan attend korang and mungkin guide korang untuk masuk. Sebab tempat tu is a little bit macam keras. So I, sama macam tadi, I tak suggest you guys bawa anak ke orang yang lemah semangat untuk masuk situ. Sebab tempat tu keras. And one more thing, I memang tahu tempat tu keras. Sebab tempat tu dulu is, macam I cakap, nama pun dah Gua Jepun kan. Jepun bina tempat tu. And dekat dalam tempat tu, nanti kalau you guys masuk, you guys boleh nampak tau ada macam penjara. And penjara, biasalah kita tahu kan sejarah Jepun. Gua Jepun tu kat mana pula? Okay, Gua Jepun macam I cakap lah. Jadi tadi I cakap pasal Bali kan, tapi this is bonus. So I cakap pasal one location yang best yang korang boleh pergi dekat Jepun ke. No, dia still dekat Indonesia tapi dekat my hometown, Bukit Tinggi, Padang. So location dia terletak dekat Padang, Bukit Tinggi, dekat my hometown. So it's a bonus lah. Maksud kalau you guys pergi Padang, nanti I akan buat video khusus untuk my hometown punya vacation place yang best untuk you guys tengok. Tapi jangan lupa subscribe my YouTube channel dengan my TikTok, okay? Sebab I akan selalu update lah. Okay, about Jepun tadi, macam I cakap, I tak suggest you guys bawa anak, you guys yang lemah semangat. Sebab dekat sana banyak orang yang meninggal juga. Sebab waktu diorang bina Gua Jepun tu, banyak memakan korban. Sebab diorang
waktu Jepun jajah Indonesia, diorang banyak buat buruh paksa. I think waktu Jepun jajah Malaysia pun banyak gunakan buruh paksa. So bila masa tu banyak memakan korban jiwa. So menjadikan tempat tu a little bit keras. So bila dia keras, so dia pun macam nak masuk, ada masa-masa tertentu. Korang tak boleh macam suka-suka hati masuk. No, tempat tu dia berkunci, dan bila waktu-waktu tertentu je dia buka. Kita share-share sikit sejarah pasal tempat tu lah. So tempat tu korang boleh pergi tengok sendiri, tapi dia tak open, and kalau dia open pun ada masa dia. So you guys kena tengok lah masa dia, operation dia. Korang akan cari penjaga dia. Sebab tempat tu agak sedikit keras. Dia gua memang keras kan, orang cakap. Oh, gua mesti dah keras kan. It's not keras macam tu lah. It's macam memang tempat tu kalau macam kalau you guys tak jaga percakapan, sebab nanti ada penjaga tu, dia akan explain dengan korang macam, oh kalau korang masuk, korang tak boleh cakap-cakap benda yang tak sepatutnya. Sebab banyak orang meninggal dalam keadaan tak wajar kat situ. Biasalah waktu perang dulu kan, so banyak orang yang dibantai secara beramai-ramai lah dekat dalam tu. Kena bagi time lah bila dia buka. Kalau lagi tiba-tiba tutup, rugi. Okay, sebab ni bonus je, I tak nak cerita panjang, tak best. So about the full, I akan bagi detail bila dia buka, bila dia tutup, bila waktu operation dia sepatutnya, bila I betul-betul buat video about tempat location, I mean like tempat percutian yang best dekat kampung I. Of course lah, I kampung I kan. So I mesti lah suggest few places menarik untuk you guys pergi juga. Tapi kita tak nak starting dengan my hometown first. Kita starting dengan tempat menarik yang ada dekat Bali first. Okay, this is my first video I buat pasal vacation lah, tempat menarik yang you guys boleh pergi untuk korang punya vacation. Mungkin not lah semua. Not lah semua, tapi ada few places lah. Mungkin kalau korang pergi, korang ada guide sikit-sikit macam, oh boleh pergi sini, boleh pergi sini, boleh pergi sini lah, macam tu. Kalau korang nak lebih lagi, boleh lah nanti request. Nanti akan buat lagi sambungan dekat tu, okay? Bandung lagi best. Yes, Bandung pun best. Bandung pun, dia macam, akak say sikit eh. Dia is daerah dekat Indonesia tu, dia ada dia orang punya own keistimewaan. Dia ada dia orang punya own macam, kalau Padang dia ada gua Jepun, dekat Bali dia istimewa dengan pantai-pantai dia. Dia ada each of daerah dekat Indonesia tu, dia ada keistimewaan-keistimewaan dia masing-masing. Sebab tu akak buat part by part, tak nak buat sekali harung. Sebab kalau sekali harung ni susah. So kalau akak buat macam sekarang ni Bali, so nanti kita buat pula my hometown, Padang. Nanti kita buat pula tempat lain. So kita boleh pergi in detail macam tu, okay? So I think malam ni that's all lah perkongsian kita about vacation place yang menarik yang you guys boleh pergi dekat Bali. So kalau you guys rasa best, jangan lupa lah like, okay? Like, comment and share, okay? So see you next time, okay? Bye bye, see you on my next video. Take care. Bye bye. Hope you guys enjoy my video, okay? Did exist, I would still be holding.